Salam sejahtera guys, Mike daripada Blue Green Motorworks. Hari ni nak tunjuk ni seketul enjin dengan gearbox. Enjin N13 dan gearbox 8 HP, ZF 8 HP ni seketul dikeluarkan daripada F30 Half Cut daripada Jepun untuk sebuah kereta yang kita ada, yang air dah masuk dalam silinder nombor 4 kat enjin tu, dan juga gearbox dia pun air dah campur sebab kemungkinan besar oil cooler dia dah pecah, sebelah dalam dia dah pecah, internal leak, so dia dah campur dan air dah campur dalam gearbox lah. So lepas buka tengok semua dan dengan cost pun lepas mengambil recommendation daripada kita, owner pun dah setuju untuk tukar seketul enjin dan gearbox ini. Tapi macam mana pun memang kita dah periksa enjin ni daripada half cut tu, nampak okey lah, gearbox punya minyak pun semua dalam nampak okey. Tapi macam mana pun kita kena pasang enjin ke dalam kereta tersebut. Bila kita start baru kita akan tahu 100% apa condition ni. Tapi kita ada warranty lah, ada warranty, so apa-apa pun kita boleh keluarkan dan tukar balik. Okey, sekian.